Hai, Assalamualaikum. Good morning. Good evening. How are you guys? Hai An. Hai Hazwani, hai Nurul, hai Maliana. Okay. Sekarang nak dekat pukul 7 kan? Okay, I nak live sekejap je nak cerita pasal Frank Kingston. Frank Kingston ni siapa tak ada lagi. Frank Kingston ni one of the oils yang sangat-sangat famous lah di kalangan orang-orang yang menggunakan essential oil. Tapi first time I pakai Frank Kingston, I didn't know yang bau dia macam ni. I tak tahu bau dia macam ni. I thought dia macam lain lah bau dia. Okay, so dan Frank Kingston ni dia punya oil is a bit cair. Dia paling senang macam nak meruap tu. Dia macam senang sangat nak ter-evaporate. So dia punya texture tu is a bit runny lah. Kalau you tuang pun kan, kalau you tengok, Bismillahirrahmanirrahim, dia susah lah nak dapat satu tu. Dia mesti akan terdua drop. Okay, so normally apa yang macam mana I guna my Frank Kingston. Okay, selalunya I akan drop dekat my crown every morning and at night, ataupun bila-bila lah. Okay, kenapa I drop dekat crown? Sebab nak jaga kita punya brain, especially the pineal gland is a gland inside our brain. So Frank Kingston ni sangat-sangat bagus untuk jaga our pineal gland. Okay, sebab kita selalunya most of the time our pineal gland ni dia dah terclouded dengan fluoride, especially fluoride yang daripada ubat gigi. So salah satu cara nak bagi dia tak clouded balik adalah dengan gunakan Frank Kingston. And then I also letak dekat sini in between the eyes ni. Okay, in between the eyes, and then I tapping. This one is also for the pineal gland. Okay, and it's very good for brain. So untuk anak-anak pergi sekolah, also you drop one drop dekat atas kepala diorang setiap hari. Okay, lepas tu how I use it juga, I letak dekat bawah mata. Okay, you boleh dapat difference dia kalau you ambil gambar before and after. Hai Sarah. Okay, so I drop atas tapak tangan and then I akan letak bawah mata. Like every morning I buat macam tu. So kalau you ambil gambar before after kan, you akan nampak mata you jadi kurang sembab. Okay, and then the balance saya akan sapu dekat muka. Sebab Frank Kingston ni is one of the oils yang digunakan dari zaman ancient dulu, especially during the Egypt punya zaman kan, Mesir purba. Diorang gunakan essential oil Frank Kingston untuk kecantikan. Okay, para wanita golongan aristokrat diorang panggil. Okay, macam golongan bangsawan dia lah. Okay, so diorang guna Frank Kingston untuk kecantikan, untuk kulit, untuk aura. Okay, because it's an oil yang dia punya frekuensi agak tinggi. So diorang akan letak dekat skin, diorang buat letak atas kepala, diorang letak sebagai apa nak kata, sunscreen. Okay, so banyak sangat kegunaan. So salah seorang yang paling famous gunakan Frank Kingston as untuk kecantikan adalah Cleopatra. Kita selalu dengarkan nama Cleopatra. Okay, so that's about some info about Frank Kingston essential oil, macam mana I guna. Itu dari segi macam fizikal, luaran. Okay, so hari ni I nak cerita a bit about how Frank Kingston essential oil boleh tolong kita punya stuck emotion. Okay, apakah 3 stuck emotion yang boleh dibantu dengan menggunakan essential oil Frank Kingston? Okay, yang pertama adalah dizziness ataupun vertigo. Okay, dizziness atau vertigo ni ataupun macam dia seseorang yang macam dia senang nak vertigo tu, dia macam rasa pusing tu, dunia ni macam berpusing. So dia susah nak gerak semua kan, sebab terlalu pening untuk dia. Okay, so apparently it's an emotion. Okay, it's an emotion, not just physical punya condition. Okay, so satu dizziness ataupun vertigo. Okay, second adalah feeling of worthlessness, ataupun dia rasa dia tak worthy of this life. Orang yang rasa macam dia ni tak worth lah, macam tak ada value, tak ada nilai. Okay, third adalah dia tulis dalam buku ni adalah FU. Okay, selalunya kalau orang nak cursing, orang nak maki kan, so dia akan
guna perkataan yang start dengan huruf F tu kan, that English word yang start dengan huruf F tu untuk memaki tu. So FU kan. So maknanya perasaan macam geramnya, rasa nak maki, rasa nak carut dengan FU tu kan. So that's one of the emotion yang essential oil frankincense boleh tolong. Okay, so okay, untuk dizziness ataupun vertigo tu, okay, selalunya kita adalah certain recipe using essential oil yang lain-lain untuk mengatasi vertigo. Okay, tapi dari segi emotion punya perspektif, you can use frankincense. Okay, cara dia macam mana? Okay, semalam I ada ajar, masa I ajar pasal bukan ajar lah, masa I share pasal lavender, how to release emotion kan dengan using essential oil. So dia punya point untuk dizziness ataupun vertigo ni adalah dekat telinga. Okay, dia punya alarm, kita panggil alarm point. Point tu adalah tempat di mana emotion tu punya energy is stored. Okay, so apparently energy dizziness ataupun vertigo ni dia stored dekat kita punya telinga. Okay, memang make sense sebab kita punya balance kan ditentukan dekat dalam telinga kita kan. Okay, so cara dia mula-mula kita dah identify kita memang ada vertigo, pening, tak boleh bangun, pusing semua tu kan. Okay, lepas tu kita kena tahu apa dia punya maknanya feeling opposite of it. Of course lah, tak pening tu lagi bagus kan. And then senang je. Lepas tu you drop 1 drop of essential oil frankincense on your palm and then activate. Activate ni maksudnya kita macam kacau dia sikit lah sebab dia kan duduk dalam botol. So kita nak bagi dia macam bergerak molekul-molekul dia. So kita activate. Okay, lepas tu kita sapukan dekat alarm point dekat telinga tu. Okay, dia kata dia punya point adalah middle ears. Okay, middle ears, tapi you sapu je lah kat telinga. Alamak, mana telinga I? Okay, telinga you sapu je kat telinga tu. Semua, dia sebenarnya dekat tengah tu. Okay, so you sapu je dekat semua sebab nak make sure kita kenalah dekat point middle ear tu. Okay, lepas tu balance dekat tangan, kena deep inhale. Okay, bila I cakap deep inhale, maksudnya you really bau dalam-dalam. Okay, dekat tapak tangan tu kan, you buat macam ni. Lepas tu you bernafas melalui dekat tangan you yang ada oil tu selama 1 hingga 2 minit. Baru dia jadi deep inhale. Dan bila you tarik nafas tu, you tarik nafas dalam-dalam sampai you rasa the aroma, the scent tu lalu kat hidung sampai macam kepala. Macam tu. Okay, dia macam macam nak kata, macam bau tu macam menyucuk lah. Menyucuk deria bau anda. Macam tu. Okay, so dah bau, dah sapu, dah bau. And then untuk jadikan dia lebih macam extra effect, okay, you can further sapu, ambil 1 drop lagi, sapu dekat the emotional points. Okay, emotional points kita dekat sini, atas kening ni. Okay, atas 2 kening kita ni ada 2 point. Okay, so sapu kat situ. Okay, kadang-kadang I sapu je macam ni, and then I biar sekejap. Okay, and then masa tu lah kita doa ataupun kalau Mak Saleh diorang kata affirmation lah, affirmation. So tapi kita orang Islam, kita doa je lah apa yang kita nak doa, apa yang intention kita bila kita pakai oil tadi. So kita doa lah tadi vertigo. So vertigo, ya Allah ya Tuhanku, kau tolonglah aku hilangkan vertigo aku ini. Okay, so always pakai our oils dengan intention ataupun doa lah untuk orang Islam. Okay, kita doa sambil pakai. So insyaAllah efek tu akan lebih menjadi lebih tinggi efek dia sebab essential oil adalah benda yang hidup. Dia adalah hidup, dia adalah blood of the plants. Okay, so bila kita pakai dengan intention. Okay, alright, itu yang dari segi dizziness ataupun vertigo. Second emotion yang boleh dibantu dengan frankincense adalah feeling of worthlessness. Orang yang rasa macam dia ni tak ada nilai, tak berharga, macam tu, tak berharga, tak ada value, kan? Okay, sedih sangat tu. Sedih sangat tu feeling tu, okay? Tapi I gelak-gelak juga ni, tapi ramai rasa macam tu. Mungkin I pun pernah rasa, kan? Sekarang dah tak rasa. Okay, so feeling of worthlessness. So this feeling akan buatkan seseorang tu macam tak nak keluar daripada dia punya
daripada dia punya zone. Sebab dia rasa memang dia tak ada harga. Kan? Dia tak nak buat apa-apa lah. Sebab tak nak dia dah affirmkan diri dia macam tu. So this is a very dangerous emotion kalau disimpan lama-lama. Tapi insyaAllah dengan adanya intention dan juga intention nak keluar daripada situasi tu, daripada emosi tu, nak releasekan that stuck emotion daripada diri kita, dan juga kita pakai essential of frankincense, insyaAllah kita boleh. Okay, so apakah perasaan yang di sebalik emosi ni? Okay, apakah perasaan yang opposite dengan dia? Okay, untuk feeling of worthlessness ni, untuk orang yang rasa diri dia tak berharga. Mungkin di luaran dia tak ada rasa macam tu, tak nampak. Tapi deep down bila dia korek-korek, apa sebenarnya dia punya fear kan? Dia ada rasa sebenarnya, dia rasa tak worthy, dia rasa tak berharga tu. Okay, dia punya opposite dia adalah approval. Okay, maknanya bila dia rasa semua orang approve of dia, maknanya dia bebas daripada emosi tu. Approval kan, memang bila kita rasa kita approved by everybody else, then we are okay. Okay, so way out dia adalah I am valuable. Bila dia rasa diri dia berharga, bila dia dapat rasa diri dia berharga, then hilanglah dia punya emosi feeling of worthlessness itu. Okay, so kat mana point kita nak sapu frankincense ni? Okay, point dia nama dia gums or teeth, tapi kita tak perlu sapu dekat kita punya gums or teeth lah. Okay, dia punya point adalah di tepi hidung. Banyak saya sapu frank kat muka hari ni. Okay, dekat tepi hidung ni, you just sapu je kiri kanan ni kan dengan frankincense. Okay. Okay. Sini, dekat area tepi ni, dua ni untuk feeling of worthlessness. Kalau selalu rasa macam tak worthy kan, tak worthy of this life. Okay, lepas tu balance sapu kat sini tadi. Dua point yang atas kening tu, the emotional points, and then we deep inhale. Okay, deep inhale lama tau, I tunjuk sekejap je lah. Okay, itu emosi yang kedua, feeling of worthlessness. So kalau ada this emotion, sangat-sangat tak best hidupnya kan, macam sedih lah, takkan kita nak hidup dalam perasaan tu saja. So bebaskanlah diri anda daripada perasaan itu. Okay, yang ketiga, emosi ketiga yang boleh dibantu dengan frankincense essential oil adalah FU tadi I cakap, yang bila geram rasa macam nak tercarut tu, FU kan, perkataan English tu yang is a bad word kan, it's a bad word, FU tak boleh sebut lah. Okay, so dia punya way out dia adalah, maknanya dia punya berlawanan dia adalah I stand in my power. Maknanya bila kita rasa kita ada I stand in my power, bila kita rasa kita ada power kita sendiri, kita takkan bother dah untuk nak marah orang kan, untuk nak keluarkan makian itu FU tu. Okay, so kat mana dia punya point nak sapu frankincense? Okay, frankincense ni, okay, dekat ulu hati, lebih kurang dekat ulu hati punya area tu. So you sapu je dekat bawah dada tu kan, ambil oil ni, sapu kat situ. Lepas tu sapu kat these two emotional point, and then deep inhale. So I tunjuk lah dekat bawah tu kan. So it's a bit under the breast area tu, dekat tulang dada kita bawah tu. You sapu je kat situ. So you sapukan tapak tangan. So insyaAllah boleh cover lah area yang sepatutnya. Okay, dekat area ulu hati tu. So dah sapu kat situ, doa. Yang paling penting doa. Ya Allah, Tuhanku, aku tak nak marah ni, tolonglah hilangkan perasaan emosi aku nak rasa nak mencarut ni. Okay, hilangkanlah. Doa lah apa-apa saja yang nak doa. Okay, tapi kalau Mak Saleh dia orang affirm lah. So affirmation untuk FU ni adalah I stand in my power tadi. Tapi kita doa lebih senang kan, lebih senang, lebih dekat di hati. So lepas dah sapu kat kat sini, dekat these two emotional point, and deep inhale. Okay, dan kalau kita nak buat emotional release ni, kita tak buat sekali je, dan kita tak semestinya buat masa kita tengah rasa perasaan tu. Kita dah identify, kita ada that emotion yang lama sangat, setiap hari mesti nak rasa macam tu. So you know you dah kena buat emotional release tu hari-hari. Okay, so kalau ikut buku ni, emotional release, releasing emotional pattern ni, dia suggest sehari buat 18 kali. Sehari buat 18 kali selama 7 bulan.
Kalau kita memang ada deep seated emotion yang dah stuck lama. Tapi I faham kita susah nak commit to that schedule. Okay, so you buatlah sehari 5 kali ke lepas sembahyang. Kenapa I suggest lepas sembahyang? Sebab senang kita nak monitor. Lepas sembahyang buat. So we know we have 5 times yang kita buat emotional release. So macam emosi yang I cakap tadi, mungkin bukan satu emosi yang you always feel kan. So kalau nak release emotional pattern ni, you start with emotion yang you selalu rasa dulu. You start dengan emotion yang selalu rasa dulu. Okay, so you buatlah 18 kali tu maksimum lah. Okay, you buatlah 5 kali sehari dulu kan. Sapu dekat point dia kan, guna oil yang sepatutnya. Sapu dekat point dia, sapu dekat emotional point dia, doa dan ada intention tu untuk betul-betul nak releasekan that emotion. Okay, so kalau you have this book, it's a very good book. Dia ada listkan all the emotions yang mostly stuck dekat dalam diri kita. Okay, so I baca sikit salah satu contoh-contoh emosi apa yang ada. Semalam I dah sentuh about fear of abandonment. Fear of abundance, dia takut, dia rasa macam tak cukup. Okay, rasa tak cukup. Orang yang kena abuse, dia rasa dia abuse. Orang yang ada addiction, okay, apparently addiction is also an emotion. Okay, agitated, being alone. Anger ni yang paling general sekali. Sebab anger ni sebenarnya dia bukan anger semata-mata. Dia sebenarnya ada underlying emotions yang menyebabkan dia rasa anger tu. And mostly it's not love, it's not maknanya you ditinggalkan. So benda tu semua menghasilkan anger dalam diri orang tu. Anxiety, arrogance, fear of betrayal. Orang pernah kena betray, dia rasa dia takut dengan betrayal. Okay, boredom, cheated. Okay, cheated, commitment. Orang yang takut dengan commitment. Okay, ada banyak sangat emotion. Dan semua emotion tu, bila kita baca, dia menggetarkan hati kita. Most mungkin kita ada that stuck emotion. Sebab body kita ni dia takkan lie, dia takkan berbohong. Bila you baca, you sebut benda tu, you rasa bergetar kan. Mungkin most probably kita ada that stuck emotion. So that's how I help myself juga. Okay, macam I selalu rasa macam okay, aku ni ada contoh certain perasaan. Okay, aku ada anger kan. So bila baca kat anger, of course lah bergetar. Tapi bila baca kat tempat lain pula, you faham sebenarnya yang perasaan-perasaan lain tu yang menyebabkan anger tu. So this is a very good book. I suka sangat buku ni. I memang baca from cover to cover. Sebab suka. Okay, so kita tengoklah perasaan-perasaan yang ada dengan poin-poin. Dan apparently dekat kita punya tubuh badan ni banyak sangat tempat emosi tu tersimpan. Sebab macam ni, stuck emotion ni dia ada frekuensi dia, ada energi dia. Dan dekat badan kita ada point-point di mana frekuensi dia sama dengan emosi ni. Okay, so energy tu akan distort dekat tempat dalam badan kita tu yang sama energy tu. So that's how it is stored. Contoh macam anger, anger distort dekat liver. So kemarahan tu disimpan dekat liver, dia punya energy. Okay, so kalau kita ada liver problem, one of the things yang kita boleh buat adalah work on our anger. Okay, dari segi emosi. Sebab 80% ataupun mungkin lebih daripada sebarang penyakit yang kita rasai, portion besar dia adalah because of emotion. Okay, because of emotion. So benda ni I rasa macam dekat macam nak cakap mainstream punya aliran kan. Benda ni pun dah start dikeluarkan, disuarakan, di mana stuck emotion menyebabkan penyakit. Dah nampak sekarang macam dah start diperkatakan emosi buatkan kita sakit kan. Sebab selama ni emosi punya things ni selalunya orang akan generalize stress kan, stress je. Okay, tapi sebenarnya stress tu apa? Kalau dikorek-korek, okay, rupanya orang ni fear of not love. Dia ada perasaan dia tidak disayangi, menyebabkan dia ada stuck emotion tu dekat dalam badan dia. Okay, so lama-lama simpan accumulated,
emotion tu dah membukit, keluarlah penyakit tu. Dicampur pula dengan lifestyle yang tak bagus, makanan yang tak bagus. Okay? So dia sebenarnya combination. Tapi combination itu yang besar dia, portionnya adalah emosi. Emosi adalah portion yang sangat besar bila kita dapat sesuatu penyakit tu. Na'udzubillah min zalik. So, I sangat suggest siapa yang belum ada buku ni, cepat-cepat dapatkan. You akan surprise dengan apa yang you jumpa pasal diri you. You akan surprise dengan apa yang you jumpa pasal diri you. Kan? Macam I, rupa-rupanya I ada rasa unimportant tu. Ni benda yang antara benda yang I discover lah. Kan? Bila I tengok important, lepas tu bila getting triggered kan. Lepas tu bila korek, masuk I korek tu bila I berdialog dengan diri sendiri. Bila I berdialog dengan diri sendiri, lama-lama I dapat. Disebabkan I triggered tu adalah kerana I ada rasa unimportant. So I tengoklah buku ni. Apa kalau I rasa unimportant, apakah apa. Okay. So lagi satu benda yang orang selalu discover, dia ada fear of failure. Ataupun fear of success. Success pun ada orang takut ya. Bila dia fear of success, dia akan sabotage dia punya jalan-jalan menuju kejayaan. Sebab dia ada fear of success. Okay, kenapa dia ada fear of success? Mungkin pada masa dia kecil, parents dia orang yang berjaya dalam kerjaya. Tapi at the same time, dia sebagai seorang anak terabai. So nampak kaitan macam mana benda-benda berlaku dalam hidup kita ni menghasilkan kita punya programming, menghasilkan kita punya fear, menghasilkan kita punya stuck emotion. Okay, so bila I belajar pasal buku ni, it teach me more how to understand myself. So diri sendiri dulu, dan baru I boleh tolong orang lain yang nak pakai essential oil dengan tujuan yang sama. Okay, alright. So hari ni tadi semalam I cerita pasal lavender, macam mana dia boleh tolong fear of abandonment semua tu. Hari ni frankincense pula. InsyaAllah I will share lagi apa stuck emotion yang boleh dibantu dengan essential oil. Okay, untuk frankincense ingat, kalau orang tu vertigo ataupun dizziness, sepatutnya I tak boleh sebut lah vertigo tu. Okay, dizziness. Lepas tu dia ada feeling of worthlessness. Dia rasa dia tak berharga diri dia. Dan yang ketiga, bila dia rasa nak maki, FU. Okay, so boleh pakai frankincense. Frankincense is a very oil yang sangat-sangat berbaloi untuk didapatkan. Kalau belum ada, silakan. Okay, bukan untuk beauty saja, bukan untuk brain saja, bukan untuk benda-benda luaran saja. Untuk emosi pun dia boleh tolong. Okay, alright. Itu saja yang nak share pasal frankincense. So kalau ada frankincense, jangan simpan, pakai. Okay, InsyaAllah Allah bagi rezeki lain untuk beli the next bottle. Okay, walaupun harga dia agak premium, sebab dia memang premium dan banyak sangat khasiat dia. Kalau dekat Middle East tu, memang you will see frankincense punya resin berlambak-lambak. Okay, tapi kita nak beli kena tengok kualiti. Kena tahu kualiti dia macam mana. Okay, dengan yang living, insyaAllah all the quality tu yang paling premium. Dan dia punya semualah kebersihan semua tu diambil kira. Okay, sebelum dia keluar dengan essential oil. Alright everyone, so kat sana pun dah nak maghrib kan. Take care, pakai essential oil anda, pakai frankincense anda. Okay, semoga kita semua kelihatan seperti Cleopatra. Walaupun I tak pernah tengok Cleopatra tu, tapi katanya cantik kan. So naklah cantik tu. Alright, take care. Bye bye. Assalamualaikum.